sekarang waktu-waktu begini tuan-tuan sekalian tak boleh tinggal bacaan-bacaan ratib begini. Baca walau seminggu satu kali sekalipun. Ratib Atas, ratib Haddad, Wirdul Latif, segala Hizib Bahar, semua tu kita jangan tak baca, kita baca sebagai pendinding besar. Zaman sudah tak menentu, Lebih-lebih lagi apabila kita sudah zahir kezaliman di sana sini, nyawa manusia sudah tak ada nilainya lagi, banyakkan baca ratib Al-Atas, ratib Haddad ni, ya gawi wa ya matin ikfi syarat zalimin, tu dilebih-lebihkanlah. Nak baca 11 kali, nak baca 21 kali, nak baca 45 kali pun boleh, ya. Baca dilebih-lebihkan, nak baca 100 kali pun boleh, ya. Kita lebih-lebihkan. Kemudian lepas tu kita serahkan perkaranya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala selamatkan kita, alhamdulillah. Takdirnya memang betul kita nak menerima segala perkara-perkara yang tidak menyenangkan itu pun akan menjadi perkara yang menyenangkan bagi kita. Bagi orang yang mukmin, apa dia kena semuanya baik saja daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kalau dapat benda yang baik dia syukur, kalau dapat benda yang payah dia sabar. Maka kedua-duanya baik baginya. Jadi kita harapkan, kalau orang yang tidak mukmin pada Allah Taala dapat benda baik pun dia tak syukur, dia rasa tak cukup. Dapat benda yang tak baik lagi, dia akan keluh kesah, dia akan risau, dia akan gelisah. Berbeza orang-orang mukmin. Kalau sama ada bala itu diangkat dari kita ataupun bala itu diterimakan dalam hati kita, dua-dua kita relax. Banyak kan tak boleh tidak, ya. Tak boleh tidak. Dan kalau nak baca qasidah tu banyaklah baca. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal mu'minin. Itu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir susun qasidah itu ketika Kota Tarim dilanda oleh seorang raja yang sangat-sangat zalim, pemimpin yang sangat-sangat zalim datang takluk Kota Tarim, sampai alim ulama macam-macam diperlakukannya. Maka beliau pindah ke Kota Masilih tu keluar Kota Tarim saja, tak jauh pun, Tarim tu tak besar. Tapi negeri sana kan susah orang nak travel kiranya Tarim sampai Masilih tu macam dari sini sampai Batu Pahat ajalah, begitu lebih kurang, ya. Tapi pada mereka dah kira jauh, dah kira kota lain. Dia pindah situ, dia banyak akan baca ini. Alhamdulillah, reda, aman damai, ya. Dapat amai. Orang yang menzalimi pun disingkir oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baca Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, banyak akan baca Ya Arhamar Rahimin, ya. Kemudian baca ratib Al-Haddad ini juga kita banyak akan membacanya, ya. Bagaimana ada satu kapal ada satu kapal tengah terombang-ambing, dah hampir nak karam, hujan ribut. Maka nakhoda kapal pergi tanya sama orang-orang semua, ada orang Muslim? Ada berapa orang dari Hadramaut? Kami orang Muslim. Baca ratib Haddad. Dia pun baca ratib Haddad. Tiba-tiba cuaca tenang, reda. Baguslah, baik korang baca ratib. Tanya, kau ni Muslim ke bukan? Tanya orang-orang ni tanya orang nakhoda ni. Dia bilang dia bukan Muslim. Kau bukan Muslim, mana kau tahu ratib Haddad? Mana kau tahu, kau tanya Muslim aja kau sebut ratib Haddad? Sebab aku ingat, kenapa tak semua Muslim tahu ratib Haddad ke? Tak semua Muslim tahu ratib Haddad. Hanya sebahagian saja. Aku ingat semua Muslim kena tahu ratib Haddad, sebab ratib Haddad sangat besar sekali manfaatnya. Orang Afrika ni bukan non-Muslim dia boleh tahu. Orang pergi Somali, dia orang Afrika, dia non-Muslim, dia tahu besar mana. Kau tahu pelaknya. Pernah dulu berlaku macam gini juga. Dan ada orang-orang atas kapal baca ratib Haddad. Terus tenang. Aku tengok tak lain pasal bacaan dia ni. Tuhan bantu. Maka aku tanya, apa korang baca? Namanya ratib Haddad. Terus aku hanya ingat hanya nama ratib Haddad. Aku sangka setiap Muslim mesti tahu ratib Haddad. Sebab sangat-sangat besar manfaat dia. Jadi maknanya kalau orang kafir pun tahu, ya. Yang nama Muslim kena ada ratib sebagai pendinding kita. Takkan kita orang mukmin kita tak nak baca, ya. Baca. Kadang-kadang zaman tak menentu, tuan-tuan sekalian, ya. Zaman tak menentu sekarang, ya. Sangat-sangat tak menentu di sana dan di sini. Kita minta perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah Taala dengan rahmatnya, kita terlindung daripada segala mara bahaya. Kalau tidak pun dengan rahmat Allah Taala juga kita dapat tahan mara bahaya, kita dapat tabah hati mara bahaya. Dua-duanya baik bagi kita, ya. Istilahnya jangan main-main dengan Tuhan. Jangan main-main dengan Tuhan. Tuan-tuan sekalian, apa yang kita hadapi sekarang ini semua ni tahan, ya. Mohon minta ampun pada Allah Taala. Kalau boleh elak segala perkara-perkara yang kita tak ingini, elak. Kalau tak boleh elak, umpamanya terkena juga pada diri kita, walau apa sekalipun, walau penyakit, ya.
walau kepayahan ekonomi, walau apa sekalipun, kalau terkena juga dengan kita, tahan, sabar, sikit aja waktu lagi. Tak lama, paling lama sekali 20 tahun lah. Kita kan mati. Kalau sekarang umur dah 40 tahun, dengan 20 tahun mati. Lagi umur saya dah dekat 60 ya. Berapa hari saja lagi mati. Tahan, nanti apabila sampai mahsyar, kalau mahsyar tu maknanya apa? Dah habis barzakh panjang, nanti mahsyar. Nanti kita bilang hidup kat dunia sikit rupanya ya. Sekarang kita dah sampai sini pun. Dah sampai mahsyar pun. Yang senang lenang di mahsyar. Ha? Yang kita tanggung payah tu sikit rupanya. Ujung sikit saja. Lepas tu dikubur senang lenang. Di mahsyar senang lenang. Ha? Nanti kita bilang nasib baiklah kita tahan. Nasib baiklah kita sabar. Ha? Hanya setakat 60 hari saja. Hanya setakat 60 tahun saja. Hanya setakat 100-200 tahun sahaja. Kalau tak ada orang umur 200 tahun lah kalau zaman sekarang ni ya. Paling-paling banyak sekalipun ya. Tapi sekarang kita ni sudah beribu-ribu tahun dapat senang dalam barzah, dapat senang di mahsyar. Syukur, alhamdulillah. Sikit aja rupanya yang Tuhan uji kita, sikit aja rupanya. Dibebankan kita dengan masalah sedikit saja rupanya. Tetapi sekarang kita dah dapat kenikmatan panjang sepanjang-panjangnya. Nikmat senikmat-nikmatnya. Tahan tuan-tuan sekalian, jangan lekas nak give up. Jangan lekas nak give up imanmu. Jangan lekas nak give up takwamu kepada Allah Ta'ala. Tahan. Endure the pain. Endure the pain. Tersusah sikit pun tak apa. Dengan aku nak tahan makin susah lagi. Ibarat nak tahan sakit. Tahan sakit, kau tahan sakit-sakit tak apa juga. Sambil tahan sakit, satu gigi jatuh. Sambil tahan sakit, satu mata buta. Satu tahan sakit, satu tangan kodong. Umpamanya. Bukan setakat tahan sakit tau. Bahkan melunturkan segala apa yang kita ada. Tak apa. Ini kan pula benda dunia dan harta dunia. Tak apa, tahan dan tabah. Mudah-mudahanlah Tuhan jangan uji kita dengan ujian yang berat-berat. Mudah-mudahanlah Tuhan selamatkan kita daripada segala gangguan orang yang jahat. Mudah-mudahanlah Tuhan berikan kita segala perkara buruk dan baik dapat kita lihat. Mudah-mudahanlah Tuhan kita beri kita walaupun dalam ujian kita hati kita tenang dan dapat rasa rehat. Ya. Jadi kita dapat payah sedikit pun kita dapat tenang. Nanti yaumil akhir kita rasa sikit saja rupanya. Wahai sekalian mukmin, antara anda dengan jannah Tuhanmu tak sampai 2 hari dah sampai. Tak sampai 2 hari anda dah sampai jannah Tuhanmu. Tak sampai 2 hari, betul-betul. Ini hari dunia tak pakai, hari hakikat. Hari hakikat tak sampai 2 hari anda dah sampai jannah Tuhanmu. Hidup di dunia ni berapa lama? Yauma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. Hari mereka dah tengok semua akhirat semua tu, mereka rasa hidup dunia hanya seperti 'ashiyah atau duhaha, seperti sejenak waktu sore atau sejenak waktu duha. Waktu duha hanya berapa? 2-3 jam saja. Tak sampai setengah hari. Kalau waktu duha bukan seperti waktu sore, duha dan waktu sore, seperti waktu duha atau waktu sore. 'ashiyatan aw duhaha, seperti sejenak. Kalau waktu duha tu berapa lama? 2-3 jam. Waktu sore pun antara zuhur sampai asar berapa jam? 2-3 jam saja. 2-3 jam. 2-3 jam saja. 2-3 jam. Itu siapa yang cakap? Termasuklah umat Nabi Nuh. Yang hidupnya 1000 tahun sekalipun, dia akan rasa hidup di dunia rupanya yang kita tanggung tu sekejap aja ya. Sekejap aja. Seperti waktu duha punya panjang. Sejenak saja. Umur dunia hanya seperti waktu duha. Kita pun dah lalui banyak, hanya tinggal sikit saja lagi pun. Kemudian waktu akhirat, mahsyar 50,000 tahun. Tetapi orang-orang yang selamat akan rasa di mahsyar seperti antara zuhur dengan asar. Loh, kok sekejap sekali mahsyarnya, kok dah habis? Kok mudah-mudah dapat makan, dapat rehat, bangkit dari kubur aja dah dapat makan. Kemudian dihala tempat mahsyar di bawah naungan. Pesta sana, gembira. Buat seronok-seronok di bawah naungan arasy Allah Ta'ala. Tak sampai setengah hari dah dipanggil hisap. Hisapnya hanya hisap yang mudah. Tunjuk aja paper. Tunjuk aja catatan. Ini amalan kau. Dosa dah ampun. Amalan dah terima, dah ganda. Keputusannya jannah. Allah. Timbang. Berat belaka. Siratul mustaqim. Seperti kilat menyambar. Berapa lama? Mahsyar antara zuhur dengan asar. Lebih kurang 3 jam. Hisap gitu gini. Taruhlah setengah jam. Seperti kilat menyambar. Kilat menyambar berapa lama? Gini aja. Berapa lama tu? 1 second ada tak? Sama sekali ada setengah hari tak? Di sana tak sampai setengah hari, di sini tak, hanya baki kurang daripada setengah hari. Ada 2 hari, kau tahan sikit saja. Total punya waiting time hanya tak sampai 2 hari apabila kau dapat masuk jannah.
Yang kau rasa dalam mahsyar tu pun singkat, yang kau rasa dunia tu singkat, kat jannah baru kau rasa panjang, masanya panjang sepanjang-panjangnya dalam kenikmatan kekal abadi. Allahumma adkhilna al-jannataka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aqtiqna minan nar wa adkhilna al-jannataka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tahan sikit, endure the pain sikit. Wahai orang yang mengada-ngada, wahai orang yang sombong-sombong, kecapilah nikmat anda sikit juga. Sayugia anda insaf. Sayugia anda insaf dan tobat kepada Allah Ta'ala, dan kurangkan anda punya sombong dan buangkan anda punya sifat ketuhanan. Anda bukan Tuhan. Yang layak sombong hanya Allah Ta'ala sahaja. Anda jangan rampas sifat kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Anda sombong hanya berapa hari saja anda dapat, nanti kat sana anda rasa sekejap saja rupanya kat dunia dah lenyap dah segala kesombongan aku, segala kemewahan aku, ya, segala kuku besi aku. Kalau adalah anda orang-orang yang suka sombong dengan pekerja-pekerjanya Allah, dia sebagai toki besar, semua diperah orang. Sekejap saja. Nanti kau rasa apa yang panjang di sana. Allah, kau hidup di dunia hanya sekejap saja. Di sana nanti baru kau rasa menyesal. Kalaulah aku sanggup tahan pada waktu yang sejenak sikit itu saja untuk taat kepada Allah Ta'ala, untuk merendahkan diri, sekarang aku dapat mulia. Tapi kau nak akan mulia di sini, kau akan hina kekal abadi. Ya.